Yang kedua ialah varian. Memang betul, semua rakyat Malaysia tahu kita ada varian D614G dan juga kita telah maklumkan ada A701V dan juga sekarang ni varian untuk UKB117 telah pun dilaporkan pada 9 Januari dan ada varian satu kes lagi yang baru dikesan iaitu B117 tetapi bukan pulang pada UK tetapi pulang pada negeri Timur Tengah. Mungkin Dr. Ravi boleh terangkan kes tersebut. Silakan Dr. Ravi. Memang sebelum before saya cakap pasal UK strain also that post Banting LD sometime in September memang kita dah ada strain yang 614 yang ada mutasi A701V ya di bahagian spike protein as well. And baru-baru ini kita juga telah mengesan another case of B117 di kalangan rakyat Malaysia yang pulang daripada UAE selepas menjalani latihan. Apa yang kita memang buat ialah constant surveillance. Di antara sampel-sampel yang kita terima ialah pintu masuk antarabangsa di mana negara-negara yang kita look out is memang UK dan juga negara-negara lain yang memang ada case B117. Dan selain daripada itu juga di antara kluster-kluster yang di Malaysia yang banyak positivity, kita memang ambil sampel-sampel daripada sampel tersebut. And also di sini kita buat engagement dengan private lab di mana mereka juga menjalankan ujian dan because kita tahu mutasi yang B117 ini kebanyakan mutasi yang berlaku adalah pada spike protein. So bila ujian-ujian makmal yang menggunakan spike protein and bila tidak dapat didetect spike protein itu adalah satu proxy yang kemungkinan. So ini yang sampel-sampel yang kita mengambil untuk buat full genome sequencing. Setakat ini cuma ada dua case lah setakat ini tapi memang selain daripada IMR pihak universiti juga menjalankan full genome sequencing dan semua data-data ini di-upload di satu database international yang dikatakan GSIDE and memang kita akan monitor lah tengok apa yang berlaku di dunia mutasi-mutasi terkini selain daripada apa yang berlaku di Malaysia.